Kapsul berita 26 Oktober 2018. Datin Sri Rosmah Mansur dan dua anaknya Nur Rashman dan Rizal Aziz tiba di perkarangan Menara KPJ Jalan Tun Razak pagi ini bagi memberi keterangan di unit anti pengubahan wang haram, pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 AMLA. Isteri bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak itu dan dua anaknya memberi keterangan berhubung pemilikan serta pembelian barangan kemas yang dirampas di Hartanah Najib pada Mei lalu dan berkaitan dengan siasatan 1MDB. Jun lalu, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komisioner Bukit Aman, Datuk Seri Ahmad Sin Isa Harsin mendedahkan nilai barangan kemas yang dirampas mencecah RM440 juta dan nilai itu termasuk 1,400 utas rantai, 2,200 cincin, 2,100 gelang, 2,800 pasang subang, 1,600 kerongsang dan 14 tiara. Satu rangka manusia ditemukan di kuartus kerajaan yang tidak berpenghuni di Jalan Pesta Muar semalam. Ketua Polis Daerah Assistant Commissioner Zaharuddin Rasid berkata, polis menerima panggilan daripada orang awam yang memaklumkan mengenai penemuan rangka tersebut. Berdasarkan siasatan awal, polis menjumpai sekeping kad pengenalan milik seorang individu berdekatan dengan rangka dan waris kepada penama di dalam dokumen berkenaan mengesahkan pemilik yang juga ahli keluarganya pernah dilaporkan hilang sejak 2 tahun lalu. Sebanyak 2 butir bom dihantar ke kediaman bekas naib Presiden Amerika Syarikat Joe Biden dan bom ketiga kepada kediaman pelakon Robert De Niro semalam. Semua bahan letupan itu serupa dengan peranti yang dihantar ke beberapa hartanah pemilik berprofil tinggi Parti Demokrat dan pengkritik Presiden Donald Trump. Bagaimanapun, kesemua 10 peranti itu tidak meletup dan pihak berkuasa meningkatkan usaha memburu pengebom bersiri itu ketika AS berdepan musim kempen pilihan raya menjelang pilihan raya pada 6 November ini. Dalam pada itu, pemimpin Demokrat menyifatkan kejadian itu sebagai berbahaya dan menyalahkan retorik politik yang dibawa Trump sebagai punca. Skuad hoki negara tewas tipis 0-1 kepada Pakistan dalam aksi terakhir Liga Pusingan Trofi Juara-Juara Asia 2018 di Muscat, Oman awal pagi tadi. Kekalahan tersebut tidak menghalang Malaysia Tigers melangkah ke pusingan separuh akhir selaku pasukan ketiga terbaik daripada 6 pasukan selepas 5 perlawanan berlangsung. Dalam aksi separuh akhir, Malaysia sekali lagi dijadual menentang lawan sama Pakistan pada esok bagi memburu tempat kesaingan akhir. Sekian kapsul berita edisi tengah hari, terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.